好难报答这个东西。有你吗？看他那边走过来吗？这边吗？他这边是。你叫他走过来吗？他是 reverse， 他是 reverse 还在的。他先经过了再 reverse 吗？那么光了，一股散热。你这不要闪。什么车呀？几分？它的时间是几多？你要记住。没收纳。我看没收纳，你不能看看那温度没有吗？我来看啊，你给我来看啊。1521。So ada security cakap dengan dia lah. Ya. Dia tanya apa macam keluar, dia cakap saya ada access card, dia kasih tujuh. Siapa, mana satu security cakap itu dengan dia? Yang sudah itu. Pergi ronda Mia. Tak, sekarang dua-dua ada main post. So dia ada nampak ini keluar sampai mana tak? Ada naik kereta ke jalan kaki keluar ke apa? Ada perasan tak? Itu tak sewa.